Hai guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my channel. Saya Ismail Malik. Baik, dalam video kali ini saya ingin tunjukkan sebuah dashcam daripada 70 mai, iaitu model M300. Okey, ini yang paling murah lah dalam keluarga 70 mai ni. Sebelum ni saya ada pakai model 1S. Okey, so far dekat kereta satu lagi tu memang tak ada masalah sangat. That's why lah saya beli satu lagi untuk kereta satu lagi. Okey, cerita dia macam ni. Untuk kereta satu lagi, inside merah saya tu, saya pakai dashcam bawah RM50. Yang murah. Jadi kualiti video dia memang out lah. Okey, memang saya tak puas hati lah. Okey, video dia kabur, kemudian dia punya color dia tu kebiru-biruan. Lagi-lagi waktu malam memang out lah, memang nampak noise dia. Jadi kalau apa-apa berlaku lah kemalangan, kalau kita nak tengok nombor plate ataupun nak cam muka orang yang buat masalah tu, kalau dashcam yang murah-murah ni memang susah sikit lah. So kalau korang nak cari dashcam yang bawah RM200, dashcam 70 mai adalah sesuai untuk korang. Dashcam 70 mai 1S yang saya punya sekarang ni, resolusi dia 1080p, manakala yang M300 ni 1296p. So dia punya video tu adalah lebih jelas. Ok, jom kita unbox dulu. Okey, jadi ni rupa kotak dia. Tengok apa yang tulis kat luar ni. 70 mai dashcam M300. Okey, 1296p dan 140 darjah FOV. Kemudian dia ada tulis collision detection. Collision detection ni kalau berlakunya hentaman ataupun pelanggaran, dia akan record lah. Benda tu dia tak akan padam bila dia apa record looping tu kan. Bila record looping biasanya dia akan padam yang lama-lama, yang biasa, video biasa tu, tapi dia tak akan padam yang collision ni. Okey, kemudian ABP enable dan sekali compact design. 70 mai. Okey, sini dia tulis sama jugalah apa yang tertulis kat depan tadi. Dan belakang dia 70 mai dashcam M300, produk dashcam model M300 input. Okey, ni dia punya power input lah. Okey, 5 volt 1.5A dan FCC ID, ni dia punya nilah. Resolution 2304x1296. Ni baiklah dia punya resolution . Lens FOV 140. Kemudian F dia 2.1, dia punya aperture. Memang dalam malam ataupun dalam keadaan malam memang terang kan ni. Item dimension, okay, ni size dia, carry standard, okay, make sure 70 mai. Website, ada website dia, www.70mai.com. Harness room, okay, ni office lah dan ni nombor siri. Okay, okay, depan buka kotak, dalam ni ada user manual . Okay, kemudian dia bagi stiker dua keping stiker. Tujuan dia untuk kita lekatkan pada windscreen dan kemudian kita tampal ataupun kita lekatkan dashcam dekat sini. Di sini okey, USB kabel type A, micro USB. Okey, ni dashcam dia. Pilu. Yang ni adalah kita charger . So input power dia 12 volt 2.0A, output dia 5 volt 2.4A. Alright, kita tengok pada dashcam dia. So sini dia punya kamera lah. Okey. Okey, di sini ni speaker, ni microphone . Di belah sini lihat ada USB port. Kemudian bawah dia ada micro SD slot. Okey, dan tepi ni ada button reset lah. Okey, ni dia punya tapak untuk kita tampal pada windscreen. Jadi ni kita boleh adjust . Kita boleh adjust darjah pandangan kamera. Longgarkan ataupun kita tu ketatkan lah. Okey. Sebelah sini ada button .
Tak ada on off. Okay, di bahagian belakang ada beberapa maklumat lah tentang dashcam ni. Okay, itu aja apa yang ada pada dashcam ni. Jom kita on menggunakan power bank. Okay, ni kabel USB. Ini power bank. Okay, sekarang kita masukkan memory card. Jadi memory card ni make sure kau format dulu dekat PC supaya kita boleh guna terus lah. Jadi sini dia ada gambar arah untuk kita slot in memory card ni. Jadi macam ni kita masukkan saja dan tekan. Kalau kuku kau panjang kau boleh tekan terus lah, tapi macam saya kuku pendek guna pin ataupun macam ni lah. Okay, then kita pasang USB untuk hidupkan dashcam ni. Nampak dia akan menyala warna biru, lampu dia menunjukkan dia tengah on. Abnormal time detected. Please calibrate the time manually. Please format SD card. Dia suruh format SD card. So cara untuk format SD card, kita tekan ni 3 kali 1, 2, 3. Formatting memory card. Formatting succeeding. Okay, dia dah format Jadi sekarang saya akan tunjukkan cara untuk connect dengan smartphone. Korang buka apps 70mi. Kita tekan plus. Kita tekan dashcam without screen ni. Tekan ni. Okay, sekarang dia akan beritahu lah. Okay, saya akan bacakan. Confirm that dashcam wifi is on. Okay, dashcam dah on When wifi is on, the indicator light is blinking steadily. Sekarang indicator light ni dia tak blinking, dia warna hijau. If it's always on, tap the power button to turn on wifi. Okay, kalau dia kata always on macam ni, dia suruh tap power button ni to on wifi. Okay, tekan sekali. Turning on wifi hotspot. Wifi hotspot is on. Okay, wifi hotspot is on Okay, kita tengok wifi tadi. Okay, connect balik 70 main ni, connect. Okay, connected. Kemudian kita tekan connecting, kita confirm. Okay, connected. Okay, dia loading Okay, dah connect. Alright. Okay, ni quality video dia. Saya record juga. Dia akan save dalam memory card. Nanti saya akan keluarkan dan kita tengoklah quality video dia ni muka saya. Okay, kita pusing sana. Sini memang jelas memang jelas. Okay, sekarang saya nak padam lampu. 1, 2. Okay, ni gelap, korang tengok Okay, masih boleh nampak lagi saya, nampak tu. Okay, ni dalam keadaan gelap, ada cahaya sedikit lah dekat tingkap rumah saya ni. Ni adalah kualiti dia. Ni kalau kita di dalam rumah lah. Okay, kalau saya lekatkan dekat kereta, nanti saya akan tunjukkan lah video waktu siang dan video waktu malam. Kita tengok macam mana kualiti dia. Okay. Okay guys, jadi korang dah tengok unboxing dan juga simple review daripada saya tentang 70mi dashcam M300 ni. So far kalau kita lihat dia punya video tu memang cun memang sharp, terang dan jelas lah. Jadi memang saya puas hati lah, dan saya pun suggest, recommend kepada korang untuk dapatkan dashcam macam ni. Sebab zaman sekarang ni, ialah bila kita tengok kemalangan kan, kadang-kadang kita tak tahu siapa yang bersalah. Jadi dashcam ni lah membantu korang untuk kena pasti siapa yang bersalah. Okay guys, jadi itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.